Dalam bahagian akhir siri FDM, kami akan kongsikan pada anda sebahagian daripada langkah pasca pemprosesan yang digunakan dalam FDM. Kami akan bercerita mengenai penyingkiran sokongan, pengemplasan, penyalutan dan pengecatan dan akhir sekali kempalan atau pelekatan. Proses-proses ini adalah penting dan boleh membantu meningkatkan kualiti produk dengan melicinkan permukaan, menukar warna bahagian cetakan, menyambungkan bahagian dan banyak lagi. Yang pertama adalah penyingkiran sokongan. Ia adalah langkah pertama pasca pemprosesan yang terlibat dalam semua teknologi pencetakan 3D yang memerlukan sokongan. Terdapat dua jenis sokongan iaitu sokongan tidak larut dan sokongan larut. Bahan sokongan tidak larut boleh disingkirkan dari cetakan dengan sedikit usaha. Pada bahagian yang mempunyai lubang, alat seperti pelayar mata jarum juga boleh digunakan. Peletakan sokongan dan orientasi objek yang betul dapat mengurangkan impak estetik bahan sokongan pada produk akhir. Paling penting, ia sesuai bagi semua jenis termoplastik FDM. Bagi sokongan boleh larut pula, ia dibuang daripada objek dengan meletakkan cetakan di dalam bekas yang mengandungi larutan sehinggalah bahan sokongan tersebut larut. Jenis bahan yang biasa digunakan adalah HIPS bersama ABS, PVA bersama PLA dan hydrofil yang boleh digunakan bersama kedua bahan ABS dan PLA. Selain daripada menggunakan larutan suam, pembersih ultrasonik juga boleh digunakan untuk mempercepatkan proses penyingkiran. Seterusnya adalah pengemplasan. Selepas bahan sokongan dibuang, cetakan mungkin memerlukan langkah seterusnya iaitu pengemplasan. Ini akan membantu melicinkan serta membuang sebarang kecacatan pada permukaan objek seperti gumpalan atau kesan yang ditinggalkan oleh sokongan. Pelbagai jenis grit kertas pasir yang digunakan dalam pengemplasan bergantung kepada ketinggian lapisan dan kualiti cetakan objek. FDM perlu diemplas sehingga 2000 grit untuk memperoleh produk yang licin dan berkilat. Kebiasaan pengemplasan adalah dari 220 grit dan akan meningkat sehingga 2000 grit. Anda disarankan untuk melembapkan cetakan sebelum mengemplas untuk mengelakkan geseran dan haba terkumpul lalu merosakkan permukaan. Pengemplasan mesti dilakukan dengan cara gerakan membulat dan rata pada sepanjang permukaan objek. Elakkan mengemplas objek dengan cara menegak atau selari dengan lapisan cetakan kerana ia boleh menyebabkan perparitan untuk berlaku. Kemudian, jika berlaku perubahan warna atau cala disebabkan oleh proses ini, pisul haba boleh digunakan untuk memanaskan cetakan lalu melembutkan permukaan dan mengurangkan kesan tersebut. Pernahkah anda mengalami masalah untuk mencetak objek yang besar tetapi isi padu binaan pencetak 3D anda terlalu kecil? Jika anda mengalami masalah ini, anda perlu membahagikan model anda kepada beberapa bahagian. Setelah selesai mencetak semua bahagian, anda perlu menggabungkan setiap bahagian menjadi satu. Oleh itu, dalam proses pasca pemprosesan, terdapat beberapa kaedah untuk menggabungkan bahagian anda. Jika anda menggunakan filamen ABS, kimpalan adalah penyelesaian yang sempurna untuk anda. Dalam pencetakan 3D FDM, kimpalan merujuk kepada menyambung bahagian ABS menggunakan acetone. Acetone mempunyai keupayaan untuk mencairkan ABS. Jadi, ini bermakna bahagian ABS boleh disambung menggunakan kimpalan acetone. Pelekatan ialah kaedah lain untuk menyambung beberapa bahagian cetakan 3D menjadi satu. Walaupun kimpalan adalah cara yang bagus untuk menggabungkan banyak bahagian bercetak 3D, ia hanya boleh digunakan dengan model ABS. Gam masih boleh digunakan untuk menyambung cetakan 3D yang dihasilkan daripada bahan selain ABS. PLA dan PETG adalah contoh bahan yang boleh dilekatkan dengan mudah menggunakan ejen ikatan seperti gam super. Walaupun pengegaman tidak sekuat kimpalan, tetapi ia sesuai dengan filamen biasa seperti PLA dan PETG. Seterusnya ialah teknik penyalutan dan pengecatan. Penyalutan ialah teknik pasca pemprosesan yang digunakan untuk menyediakan permukaan untuk mengecat. Pada asasnya, kita menyalut model menggunakan cat primer atau spray primer yang bertindak sebagai lapisan asas sebelum kita mula mengecat. Adalah lebih baik untuk mengemplas model terlebih dahulu sebelum menggunakan primer.
Setelah semuanya kering, kita boleh mula mengecat cetakan 3D kita menggunakan berus atau spray. Gunakan pita pelekat jika anda ingin mendapatkan persilangan warna yang tajam. Teknik penyalutan dan pengecatan ini akan memberikan nilai tambah kepada rupa dan rasa sesuatu model serta memberikan kemasan permukaan yang licin. Kesimpulannya, terdapat banyak teknik yang boleh digunakan dalam pasca pemprosesan. Pasca pemprosesan bukan sahaja boleh meningkatkan estetika bahagian bercetak, tetapi ia juga boleh meningkatkan kekuatan dan sifat lain model. Dengan itu, berakhirlah siri pencetakan 3D pada kali ini. Jika anda ada sebarang pertanyaan, sila kemukakan soalan anda di ruangan komen. Kami sedia menjawab soalan anda. Nantikan siri kami yang seterusnya dan jumpa lagi di siri yang akan datang. Anda juga boleh mengikuti webinar yang akan kami adakan pada 28 Mei 2022 untuk mengetahui lebih mendalam berkenaan pencetakan 3D. Dapat sesuatu dari video ini? Jangan lupa tekan like dan subscribe untuk video seterusnya.